السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله القائل فانكحوا ما طاب لكم من النساء, من النساء مثنى وثلاثة وربع أشهد أن لا إله إلا الله wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashhabihi ajmain alhamdulillah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita sambung pengajian kitab kita muhimmah fil 'ilmil hadis pada muka surat yang ke-32 dan telah datang daripada nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sesungguhnya ia bersabda empat bahagi daripada perempuan yang menjadi isi neraka. Kalau kita tengok di dalam hadis-hadis Nabi tentang peristiwa yang Nabi nampak di dalam Israq dan Mi'raj ataupun hadis-hadis yang menceritakan tentang isi neraka. <coughs> Nabi menyebutkan kepada kita tentang punca kenapa orang perempuan dimasukkan ke dalam neraka. Dan ulama-ulama membahagikan kepada empat. Yang pertama disebutkan tentang kekurangan taat. Kepada siapa? Kepada Allah. Dua, kekurangan taat kepada suami. Ketiga, kekurangan bersyukur. Dan yang keempat, kekurangan akal. Kalau kita lihat di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Haddatsana Sa'id bin Abi Maryam qala, akhbarana Muhammad bin Ja'far" قال أخبرني الزيد هو ابن أسلم عن عياد بن عبد الله بن أبي سعيد الخضري قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فإني أريدكن أكثر أهل النار فقلنا وبما يا رسول الله قال تكثرنا اللعنة وتكفرنا العشير ما رأيت من ناقش ذاتي عقلي ودين ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحدى كنا قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله قال أليس شهادة المرأة مثل نصف الشهادة الرجل؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان أقلها أليس إذا حاضت لم تُصَلِّ ولم تصم؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان دينها. بحديث يعني كتابة ini لا حديث yang صحيح. tentang apa yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diambil daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an Abdullah bin Sa'id Al-Khudri kata dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar pada hari raya Nabi keluar pada semayang hari raya ni dan kita kena ingat Nabi Muhammad ni semayang hari raya di Padang di kawasan Lapang Habis tu ustaz yang kita semayang raya dalam, dalam surau, dalam masjid, apa cerita? Harus. Tak salah. Tapi yang Nabi semayang, hari raya, buat di tempat lapang. Kenapa tempat lapang? Supaya membolehkan orang perempuan datang semayang. Yang uzur ke, anak darah ke, yang haid ke, apa ke, main semayang. Supaya mendengar khutbah supaya merasakan macam mana ini hari raya. Sebab itu kalau kita ni hari raya, bawa anak isteri kita pergi semayang raya. Sebab ada orang yang pergi semayang raya, dia ya, isteri tinggal di rumah. Anak dara tinggal di rumah. Pada hari raya ni anak dara boleh main. Sebab tu dianjurkan semayang di padang. Di kawasan lapang. Dataran dan sebagainya. Tetapi kalau kita nak buat di masjid pun tak jadi hal. Nak buat di surau pun tak jadi hal. Baik. Maka Nabi pun pergi semayang di tempat solat. Kemudian kata dia, Famarra ala nisa. Nabi melintasi kawasan orang perempuan. Dan bila Nabi melintasi orang perempuan, Nabi berhenti di situ, Nabi bercakap pada mereka. Nabi berkata, Ya ma'asyara ya ma nisa'. Ya ma'asyaran nisa, wahai orang-orang perempuan. Tasaddaqna bersedekahlah kamu. Fa ini uritu kunna aksara ahli nar. Bersedekahlah kamu banyak-banyak. Sebab aku nampak kebanyakan isi neraka ni kebanyakannya adalah perempuan. Nabi berhenti pada hari raya, Nabi cakap kat orang perempuan tasaddaqlah bersedekahlah kamu kenapa pak saya aku tengok dalam neraka kebanyakan isi dia penghuni dia ialah perempuan seolah-olah nabi nak bagi tahu salah satu cara nak menghilangkan salah satu cara kita ni tak masuk ke dalam neraka salah satu caranya ialah banyakkan bersedekah maka bila nabi berkata demikian mereka bertanya kepada Rasulullah wa bima ya Rasulullah kenapa yang kami ni masuk neraka banyak padahal kami rajin puasa kami rajin puasa kami rajin baca Quran mai tim tadarus Quran kami kepala dia mai merhaban berjanji kami duk buat mai duk jaga anak mai duk beranak kami yang buat Semayang terawih kami tak balik Ustaz Lagi tak habis dua puluh Kami yang banyak berzikir Kami berzikir tak guna tasbih Kami guna cincin Nak tidur pun cincin di jari Siapa kami pula masuk neraka banyak ni Soalan orang kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Maka kata Nabi Tuksirna la'na wa takfurnal ashir dua sebab yang pertama kamu adalah golongan yang banyak melaknat dan yang kedua wa takfurnal ashir dan kamu adalah golongan yang banyak sekali mengkufuri nikmat pemberian daripada suami kamu dua sebab kata nabi sallallahu alaihi wasallam Pertama kamu laknat suami kamu. Dua, kamu tak pernah bersyukur dengan apa yang suami kamu bagi. Dua, lah. Nabi sebut dua dah. Kemudian kata Nabi, Ma raitu ra minna min qisati aqlin wa dinin azhaba lubb ar-rajul al-haram min ihdakunna. Kemudian kata dia aku dan aku tidak pernah melihat orang-orang yang kurang akal dan agamanya melumpuhkan hati seorang lelaki yang tegas melebihi salah seorang daripada kamu. Kata Nabi yang kedua sebab kamu ni ada satu penyakit nama dia kurang akal dan kurang agama. Yang saya sebutkan awal-awal tadi. Yang mana dengan sebab dua benda ni ramai lelaki-lelaki jadi rosak pasal kamu. Kerana kurangnya akal kamu menjadikan lelaki-lelaki ni berosak dengan kamu. Walaupun lelaki-lelaki itu tegah mai dengan isteri ni dia mai kurang akal dia tuan tak leh kata apa. Apa dia? Amboi abang oi saya pakai lawa lagu ni pun orang tanya bini siapa tu saya dok solek lagu ni pun abang oi orang tanya tu bini siapa depa kata bini abang hak nama naik juga abang yang orang dok kata oh, untung hang leman oi dapat bini sega ha? abang juga yang untung laki tu bodoh mengangguk tak betul tak apalah hang pakai lagu mana pun hang pakailah pakaian apa pun tak apa walaupun suami tu asalnya tegah Awak pakai lagu ni abang tak suka. Lagu ni tak boleh pakai ketat lagu ni pakai siapa? Amboi ya abang oi, saya ni ketatlah ha. Kalau orang tengok saya ketat lagu ni orang duk perhati pun orang kata bini abang hak lawa. Ha tak apa. Dia mai kurang akal dia ni tuan-tuan kalah. Tu abang nak pergi mana? Abang nak balik tengok mak. Tengok mak, tengok mak, tengok mak macam lah. Abang tu tak ada adik-beradik lain. Abang Long ada, Kak Ngah ada, Abang Kak Cik ada. Mereka buat apa? Abang tiap-tiap minggu balik, sudah lah. Jom kita pergi pampe Tak balik kampung tengok mak. Isteri masa tu mayakai dia kurang. Dia kata jom kita pergi pampe Maka laki pun ikutlah naik pampe Naik kuda pusing. Yang ni yang Nabi sebut. Kerana kekurangan akal orang perempuan, kekurangan agama orang perempuan menjatuhkan laki-laki. Laki-laki ni tunduk pada dia. Kemudian kata dia lagi. Bukankah orang laki, orang perempuan bila dia bersaksi setengah daripada persaksian lelaki dan Bukankah wanita bila dia haid dia tidak boleh solat Dia tidak boleh berpuasa Mereka menjawab benar ya Rasulullah Itu kekurangan agamanya Baik hadis yang kita baca ni ialah hadis yang sahih Baik kita lihat kepada urayan daripada kitab Muhimah fil almil hadis Dia kata orang perempuan yang nampak menjadi isi neraka tadi terbahagi kepada empat bahagi pertama perempuan yang jahat perkataan atas suaminya dan jikalau gaib suaminya daripadanya maka tiadalah memelihara ia akan dirinya dan jikalau hadir suaminya nescaya menyakiti ia akan dia dengan lidahnya ini yang tersebut tadi yang Nabi sebut dalam hadis Nabi tadi tuksirnal la'na Kenapa yang jadi banyak penghuni neraka? Orang perempuan melaknat suami dia. Jahat perkataan kepada suami dia. Bila suami dia tak ada, dia tak jaga diri dia. Dan bila suami dia ada, menyakitkan hati suami dia dengan kata-kata dia. -kata. Tadi saya buat rakaman untuk satu rancangan sempena Ramadan. Tajuk apa saya lupa. Tapi legend-legend lah. Bersama The Legend. Saya tanya saya ni legend ke? Dia kata legend dah. Kategori legend lah. Allah naya. Kategori dinosaur dah saya. Siapa lagi? Dia kata ustaz ni rakaman yang nombor dua. Oh, rakaman nombor satu? bekas pada Perdana Menteri. Oh memang legend sungguh tuan ni. Eh? Hak ada hak nombor satu tu tua, saya nombor dua jadi saya pun kira tua agak Dia tanya pada saya, apa pendapat ustaz? Seseorang membuka aib masing-masing pasangan dia di media sosial. Dia buka segala aib lelaki dia. Seronok bercakap dalam media sosial. Seronok orang komen. Seronok tengok berapa ribu like, berapa ribu komen. Seronok pula orang sokong dia. Tiba lagi, tiba lagi. Hang kata lagi, hang kata lagi. Yang lelaki dia diam, tak jawab. Adakah bila ramai orang sokong apa yang kita buat tu kita betul? Eh? Jangan buka aib depan orang. Kerana aib kita pun banyak. Kalau kita rasa kita tak bersalah, tuntut dalam mahkamah. Biar mahkamah tentukan kita salah atau dia salah, kita betul atau dia betul. Kerana bila kita bercakap dia khalayak, semua kita ni betul. Dan tukang sokong ni ramai. Dia suka tengok rumah, rumah tangga kita hancur. Dia suka tengok kita bercerai dia suka tengok orang maki kita dan kita pula rasa wah saya tak sangka supporter saya ramai saya rasa kuat sekarang ni ah oh, sudah tapi ada laki-laki yang sabar dia dia dah lah tutup mulut pakai face mask pula langsung tak cakap dia cuba tengok orang rumah ni melalak sana melalak sini hang tak baca hadis kan? betul suami kamu ada aib tapi bukan khalayak membicarakan dia yang membicarakan dia buka depan hakim cakap depan hakim hang nak minta apa nak minta cerai minta depan hakim Jangan sampai termasuk dalam kumpulan ni yang kita duk baca ni, duk maki laki dia jantan tak guna, laki-laki curang, laki-laki dayus, laki-laki tak boleh pakai, haprak semuanya dah. Kalau dia haprak kamu tak naik pinggang daripada 24 jadi 40. Kalau dia laki-laki tak guna lama dah nak kamu mati. Kalau lelaki-lelaki tu tak guna, lama lah kamu ni bengkak merata badan, kena sepak terajang. Sebab itu, isteri-isteri sabar banyak-banyak. Kalau rasa kita tak puas hati dengan suami kita, kita ada tempat untuk kita mengadu. Bukan netizen. Netizen ni singkatan daripada internet citizen, dia jadi netizen. Kalau rakyat internet tuan-tuan memang sebab tu kita jangan ambil provok. Sebab kalau kita bercerai, netizen tak akan bagi sekupang pun untuk menolong anak-anak kita hidup. Netizen tak akan bagi pun nafkah untuk anak-anak. Tu yang ada satu orang artis main datang jumpa saya dia kata ustaz saya punya lingkup TV tak boleh masuk, apa pun tak boleh masuk, bergaduh. Saya kata yang hang dah ada isteri, yang hang gatal pergi cari perempuan lain pasal apa? Bila isteri hang bising-bising, hang marah pula. Saya silap ustaz, saya tak tahu lah ustaz, saya ni kena sihir ke, kena apa, saya tak tahu ustaz, saya jadi angau ustaz, saya tak boleh tumpu. Sudahlah saya kata, benda dah jadi. Sekarang apa hang nak buat? nak minta tolong ustaz ubatkan saya ustaz saya tak boleh lupa perempuan tu ustaz tak tahulah saya kata tak boleh lupa apa senang ya hang padam nombor telefon dia hang padam segala whatsapp dia hang blok dia punya telegram hang tak ada kontak dia apa semua selesai masalah lagi senang hang ambil telefon hang campak langsung sungai kelang lagi bagus tak usah ada hubung terus ingat pada anak ingat pada isteri hang Tosok kontak lah. Dah selesai masalah. Di dalam kita ada nasihat. Isteri dia buka pula dah. Pompang, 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 pompang. Kerja ditamatkan. Program TV, radio ditamatkan. Lah apa pun tak ada. Bisnes apa pun tak ada. Lagi sekali main jumpa saya Ustaz. Saya kosong Ustaz. Saya tak ada apa dah Ustaz. Saya kata kalau akak buka juga aib suami akak, orang tak percaya pada suami akak. Orang tak mau dah, orang tak hormat dia dah. Dia tak ada job. Kalau akak bercerai nanti, macam mana dia nak tanggung anak-anak akak sebagai nafkah? Lah jadi sungguhlah. Bila bercerai duit tak ada, nak tanggung anak-anak je lah dia menega tebu tepi jalan tak laku menega nu tak laku ni tak laku apa pun tak ada duk menung lah lah saya kata kat dia lah macam ni lah main duk sekolah saya saya bagilah kerja apa kat awak awak buat kerja berapa sen saya bagi syukur lah hak mana saya ada saya ada nombor dua han jual segala rumah han jual segala kereta han pergi bayar nafkah. Jadi kalau akak buka aib suami, orang tak bagi job pada dia. Dia dah insaf, orang tak percaya. Lama-lama yang jadi susah siapa? Yang jadi susah akak juga sebab dia tak mampu nak bagi nafkah pada anak-anak. Memang kita seronok buka aib, orang masuk belah kita. Memang kita suka orang support kita media support kita tiap-tiap hari keluar dalam dalam media tiap-tiap hari keluar dalam dalam apa nama Facebook dan sebagainya tapi kesan akan datang kita bukan hidup sehari dua anak-anak kita nak besar dia nak sekolah nanti dia masuk sekolah orang kata kat dia Pohang hang curang no Sekali kawan-kawan di sekolah dia kata ayah kamu ya yeah, ya yeah, ayah kamu fikirkan anak-anak sebab tu kalau rasa dah tak mau pada dia, pi mahkamah minta cerai, dah clear. Dan abang-abang pun kalau rasa dah tak mau dengan isteri, sudah jangan pukul. Ini belasah dia bersepa. Allah kata dalam Quran kan fa imsakum bi ma'ruf au tasrihum bi Kalau kamu sayang pada isteri kamu, pegang elok-elok. Dan kalau dah hilang perasaan, lepaskan baik-baik jangan pukul, jangan gantung tak bertali dan sebagainya. Maka nombor satu, perempuan yang banyak menjadi isi neraka ni buat siapa? Mulut jahat dengan laki dia. Mulut jahat dengan laki-laki dia dan bila laki dia tak ada, dia buat jahat di belakang suami dia. Dan bila suami dia ada, wa tuksirnal Dia kutuk laki dia jantan tak guna abang ada selama ni ada abang selama ni layan saya ada abang selama ni pedulikan saya dia mari buah tu tuan-tuan oh sedap Allahu akbar yang kedua perempuan yang membuat ia akan suaminya barang yang tiada kuasa Kurang syukurnya. Tadi kurang taat. Saya sebut dah tadi, kurang syukur. Allah bagi tak bersyukur, suami bagi pun tak bersyukur. Adanya. Kadang-kadang habis upaya. Ni tambah nak raya. Ni. Abang Raya tukarlah kereta. Malu balik kampung. Ni raya ni depa nak buat reunion sekolah cek. Takkan nak pi dengan abang naik kereta kanj. Hai lari balancing out. Bumper pun duk relai mai duk ikat dengan dawai ni, je mana. Ambil lah kereta baru keluar. Abang tak mampulah. Tu seraya macam ni. Alah balik. ada yang dia buat pada laki dia sampai laki dia jadi serba salah rumah abang tu rumah mak abang tu bilik ayak satu dah lah satu tai tak ada arak simen bang, cek geli tu tak nak raya rumah mereka pula lah ni macam ni lah kita pi pagi tu pi lah lepas tu tengah hari pi ada hotel lah geli tu jamban kat luar pula janganlah enak rumah abang Tahu lah jambat kat luar Tu moh moh abang Moh ayah Abang sekolah besar umur situ Tu lah abang saya bukan sekolah situ Lah macam ni lah Abang balik seorang Saya balik moh moh saya Tak boleh macam tu Saya pergi kata apa Kira moh je kata saya Serba salah lah abang ni Lah lah tipu moh mak. mak saya sat mak eh. Lena ni tak apa nak sihat. Duduk pitam. Ya. Tu dia kata nak tidur kat hotel. Mungkuk suka hang lah. Dia jadikan suami dia ni tak mampu nak buat. Itu pun jadi penghuni neraka. Dia tak boleh nak syukur dengan apa. Bagi gelang, gelang kecil. Bagi rantai, rantai halus bagi cincin cincin nipis ada saja kurang syukur nombor tiga perempuan yang tiada menutup akan dirinya daripada lelaki dan keluarlah ia daripada rumahnya hal keadaan memakai perhiasan kemegahan kurang taat kepada Allah tadi saya sebutlah awal-awal tadi empat sebab ulama-ulama duk bincang hadis-hadis nabi ni daripada kurang taat pada suami, kurang taat pada Allah, kurangnya bersyukur. Ah ha, yang ni kurang taat kepada Allah. Bila kita tanya kenapa kamu ni tak mau tutup aurat? Dia kata ni hak saya. Kenapa kamu tak mau tutup? Suami saya pun tak larang. Kenapa kamu keluar daripada rumah pakai macam ni? Saya nak jadi diri saya. Saya tak mau hipokrit. Saya tak mau hipokrit. Saya nak diri saya. Maka dia jadi penghuni neraka ni. Bila keluar daripada rumah dalam keadaan tabarruj. Tuan-tuan yang saya muliakan. Kadang-kadang itu yang menjadi kebanggaan kepada mak bapak bila anak dia keluar dengan gambar, bila anak dia jadi terkenal dengan fashion, bila anak dia terkenal dengan suara, macam-macam. Hidup saya ni, jumpa manusia ni macam-macam. Ada mak, ada bapak, ada bapak penyanyi minta saya tolong doa anak dia. Anak saya ni ustaz ay, menyanyi tak apa nak laku ustaz tolong no doa bagi laku. Ada ustaz. Dah lama dah berkecimpung dalam dunia seni ni. Tak naik-naik lagi -naik, ustaz. Saya kata kat dia nikah ke ya, anak? Tak. Abang bagi nikah abang cari hak baik-baik bagi nikah. Tak usah Allah tak bagi naik tu ada sebab abang. Ada yang main jumpa dia kata Ustaz Tolonglah kak Dulu dia penyanyi top Tolonglah Ustaz re Minta rekomen dekat penerbit-penerbit rancangan Masukkan kak balik dalam Apa nama nyanyian-nyanyian persembahan Ustaz kenal ramai orang dekat televisyen Kak tak ada kerja lah Lawa kenuri kahwin ni orang panggil UPSI nak dapat. Saya pun kesian tuan Ceman nak no, nak tolong. Lawa nak mai jumpa saya saya bagi kerja, hak seorang pergi bagi kerja, seorang bagi kerja lama-lama saya bankrupt. Saya kata kak saya ni pun sat keluar TV, sat tak keluar TV saya boleh keluar, saya tak boleh keluar, saya lepas gam, saya gam uhu, saya gam cak gajah macam-macam saya nak recommend apa kau eh lainlah kalau TV saya sendiri saya boleh buat keluar tolonglah ustaz, itulah kepandaian kau Allah tuan-tuan, syah kat depan kalaulah saya kaya tuan-tuan saya buka kilang, saya buka industri, saya buka perusahaan saya panggil depan main kerja dengan saya Siano oh, tuan-tuan. Sebab tu kita kena jadi kaya. Kita boleh buka macam-macam. Tuan-tuan tak kesian ke tengok anak-anak dara kita, anak-anak perempuan kita. Yang kena pakai, yang kena buka tudung. Bila kerja. Bila habis kerja pakai balik. Bila kita tanya tak boleh pakai ke? Bos tak bagi. Pilah kerja tempat lain Mana ada Ustaz Susah nak dapat Nak ni pun susah dapat Tak apa Ustaz Saya tak reda Saya buka Saya duduk dalam satu tempat Dekat airport Duduk minum air Dalam bilik menunggu Biar terbang Saya tengok satu perempuan Baru sampai bawa beg saya tengok dia pergi mana perempuan ni dia masuk dalam bilik staf. Oh, staf. Sekali lagi dia keluar pula dia pakai skirt. Lah. Tadi pakai baju kurung, bertudung, molek, keluar-keluar pakai skirt. Ni cerita betul lah. Ni saya tak puas hati. Budak kita. Saya pula duduk situ, hal di rumah, launch apa nama tau. Saya pergi tanya dia. Tadi aku pakai elok, apa pakai macam ni? Skirt. Ini uniform. Kahwin dah. Dah. Suami. Suami kata, paksa cari rezeki. Allah. Yang kita baca ni bukan untuk isteri je. Kita sebagai bapa kita kena pastikan anak-anak kita. Jangan duk nampak isteri kita aja, jangan duk nampak isteri orang aja. Tengok anak dara kita. Allah katakan dalam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nar." Alangkah bagusnya kalau tuan-tuan ni jadi orang kaya, buka perusahaan sendiri, panggil anak-anak tuan-tuan, mai kerja tuan-tuan. Baik bini market ke, kedai runcit ke, mi udang ke. Jadi kerana akaun kita ke, jadi supervisor kita ke jadi operator ke tak kira. Kita dok kata benda ni haram, benda ni haram, neraka, haram neraka. Tapi apa solusi yang kita buat untuk tolong dia orang? Dulu tahun 90-an. Ada dua kes yang saya jumpa selepas tu dia meledak. Satu orang Melayu kita, orang Islam kita dia kerja jaga pengawal keselamatan di kilang Balik Bayar. Pusat penternakan tu, ladang Balik Bayar. Bila saya tahu dia kerja di situ. Saya jumpa dia. Dia kata kat saya kalau ustaz boleh bagi saya 1500 bulan saya berhenti kerja. Saya pun nak makan tak? Kerja ni tak dapat, kerja ni tak dapat, hak ni je dapat. Dia duk kira lori hak bawa balik bayar, dia duk kira berapa masuk, berapa keluar. Sian tuan-tuan. Tu satu. Satu lagi, lepas-lepas kes tu yang jadi penyakit GE tahun 90-an. Kalau tuan-tuan ingat. Yang satu lagi pula, dia ni Tukang solek mayat Bukan tukang mandi mayat Tukang solek mayat orang Jadi bila mayat tu nak buh dalam keranda Dia pakai kot Nak pakai buh apa semua ni Dia solek bagi cantik Baru buh dalam keranda Keranda tu dia buka setengah Orang main tengok, tengok muka dia Mayat tu dia solek Saya kata abang kita benda yang melibatkan agama orang lain kita tak boleh campur. Benda yang melibatkan agama orang lain jangan campur. Abang sekarang ni buat kerja ni melibatkan agama dia. Boleh tak abang jangan campur. Jawapan dia sama dengan jawapan Pakci jaga tadi. Kalau ustaz boleh bagi saya banyak ni saya berhenti. Masa tu tuan-tuan timbul dalam jiwa saya. Aku nak jadi orang kaya aku nak buat satu kerja yang menjadikan aku boleh tolong orang daripada terlibat dengan benda-benda yang tak elok sama ada membolehkan dia menutup aurat sama ada membolehkan dia bersemahyang sama ada membolehkan dia dapat pendapatan yang keluar daripada haram atau syubah jadi ya kalau ada seribu, kalau ada seratus ribu, kalau ada sejuta orang yang macam tu, halal. Eh? Kadang-kadang kita duk kata apa kerja situ, apa kerja situ. Solusi dia apa? Hang buat apa untuk tolong dia? Apa yang hang buat untuk selamatkan dia? Kita banyak klaim, banyak ngutuk tapi nak bagi jalan tak ada. Ada rokes, Ada rokes masa tu dia tak berapa nak nak rokes dengan tak rokes dengan dia dok dengar ceramah saya bila saya turun ke Lumpur dia mai dia ikut saya sampai ke bilik hotel nak makan dengan saya lepak dengan saya nak ambil ilmu dia kata jiwa tak tenang macam-macam benda saya buat ustaz saya tak tenang saya kata macam inilah abang oi yakin pada Allah. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kalau abang rasa abang boleh berhenti, abang yakin Allah Taala tolong abang tak terlibat lagi dengan benda-benda ni, berhentilah abang eh. Dia nekat dia berhenti tuan. Daripada rokes yang termasyhur. Sekarang saya tengok dia dah bawa orang pi umrah dah. Dah jadi pakej dah. Bawa pakej umrah dah sangat ni. Jadi mutawif dah. Alhamdulillah. Belajar di pondok saya. Alhamdulillah. Ada sahabat saya tuan-tuan, kita basuh dia, alhamdulillah buat kerja hak elok. Sekarang dia dah ada toliah, boleh mengajar dah. Yang tak ada toliah saya. Astaghfirullahalazim. Dia ada ikut saya, dia pergi ambil Lah mengajar tuliah, dia ada tuliah Quran, mengajar Quran. Saya tak ada tuliah hari nak. Lah. Dia ada tuliah mengajar Quran je dia. Ya, tajwid, mengajar tajwid, guru tajwid. Dia bukan tuliah ceramah, tuliah. Tuliah ni banyak jenis kan, tuan. Tuliah berkitab, tuliah pengajian umum, Tauliah untuk apa nama Al-Quran. Ha, tuliah untuk ceramah saja jenis-jenis tauliah macam-macam jadi undang-undang peraturan sesebuah negeri mesti ada tauliah jadi kena hormatlah tauliah kena hormatlah undang-undang banyak orang duk telefon saya ada yang tanya wartawan nak tanya saya tentang filem mentega apa tu, saya kata no komen saya tak tahu, saya tak pernah tengok jadi saya tak dapat nak komen komen tanya pada orang yang tengok mentega ini Ha, ni nak tanya ustaz tentang tauliah tak? Ha, apa soalan? Ha, boleh saya jawab. Sebab saya benda tu kena mengena dengan saya. Saya kata tauliah tu adalah hak undang-undang, peraturan di sesebuah negeri. Kalau kita tak ada, tu sapi lah. Hormat lah. Kalau mereka tak bagi, kita buat juga. Kita langgar bila mereka tak bagi, bukan salah depa ada betul tak ada tak ada saya kata saya tak ada toliah saya di Malaysia ni saya ada toliah tiga negeri saja tiga negeri saja saya ada toliah hak lain saya tak ada kenapa ustaz tak ambil toliah saya tak larat nak ambil toliah setiap negeri saya tak larat saya tua lah. Senyakit banyak. Nak pergi mengadap nak pergi temuduga apa semua bukannya dapat toliah tu bagi surat gitu ya. tu lesen terbang saya tak mau lesen terbang saya kata saya kalau boleh temu duga jumpa mufti jumpa kita nyimbang baru betul toliah saya tak larat jadi kalau negeri tu saya tak ada toliah saya tak terima eh dulu ustaz boleh ceramah semua negeri dulu masa tu toliah sementara boleh buat saya nak ceramah dapat toliah sementara pilah ceramah masjid nak buat anjur ceramah buat toliah sementara boleh lah kadang-kadang dia pakai toliah perak dia pakai toliah perak dia endorse sekali jalan pasal dah ada toliah perak saya ada toliah wilayah persekutuan tak ada masalah Kuala Lumpur Putrajaya tak ada masalah ni Pulau Pinang macam mana ustaz alhamdulillah lah. selesai masalah lah. Jadi hak negeri sekarang ni lagi negeri yang tidak ada tauliah macam mana? Saya tak pi. Melainkan depa keluarkan tauliah sementara, saya terima. Tapi kalau ada negeri tauliah sementara pun depa tak boleh bagi, saya tak pi. Pasal saya hormat depa ada undang-undang depa, -undang depa ada raja depa, depa ada jabatan. Sekali kalau saya terima, buat iklan tiba-tiba diarah batal, jadi bergaduh masyarakat. Hang kata kat aku, aku kata kat hang. Jadi bergaduh, jadi saya tak suka tengok orang bergaduh bergaduh Kita keluar perkataan yang bukan-bukan. Sebab tu tuan-tuan, saya tubuh kumpulan nasyid. Sebab ada negeri yang minta juga, saja, "Ustaz, tolonglah ustaz, ustaz tolonglah mai ceramah, orang rindu kat ustaz." No. No, saya tak ada toliah, tak mau, tak boleh. Nak juga? Ah, ha, boleh. Kita buat konsert buat konsert buat konsert saya tentang menyanyi relax orang duk dengar bila lah dia nak ceramah memang tak ceramah sebab saya bukan dibenarkan ceramah jadi tuan-tuan yang saya hormati bila kita senang hidup macam itu tak payah kita nak kontroversi supaya masyarakat kita tidak bertelagah kalau nak juga ceramah pergi ambil tuliah tak mau ambil tuliah sudah duduk diam-diam ceramah dalam YouTube. Sebab saya dapat surat dulu, saya tak dibenarkan buat rakaman TV. Depa buat minta tauliah sementara sebab saya nak buat rakaman TV dalam masjid dia orang, dia kuasa minta kebenaran. Hantar surat tidak dibenarkan sebab Ustaz Kazim tidak mempunyai tauliah. Kami mencadangkan pada pihak masjid memanggil, menjemput nama-nama ustaz-ustaz di bawah untuk menggantikan Ustaz Kazim. Tok tak, tok tak, tok tak, tok tak. Bukan di arah batal tu Dia bagi cadangan pula bubuh nama ustaz ni, ustaz ni, ustaz ni, ustaz ni. Ustaz ni ha depa ni ada toliah. TV pun kau saya ustaz. Ustaz kita tak dapat kebenaran. Eh tak ada apa. Saya dah kata dah, saya tak ada toliah, you all nak panggil juga. Kami ingat TV boleh masuk, TV boleh masuk, tapi tak ada arahan. Dia bukan terus. Eh. dia mencadangkan ganti ustaz lain. Lain kalau dia batalkan, dia cadangkan ustaz lain yang ada tolia. Sama, eh. majlis jalan juga, cuma saya tak ada, tak ada apa. Jadi elakkan kontroversi, duduk diam-diam, sudah. Mana negeri yang panggil kita pipi, tak ada ceramah, duduk rumah. Main latuh-latuh apa dah orang tak pergi kita hormat pada orang saya nak cakap satu ya pada tuan-tuan saya ni penceramah bukan baru tuan-tuan tak beranak pun saya ceramah ada yang tuan-tuan belum beruban saya ceramah lah. ada yang belum kahwin tuan-tuan ni saya dah ceramah lah. tuan-tuan ikut saya daripada muda sampai tua saya ada gelaran saya. Saya dianugerahkan macam-macam anugerah. Saya dianugerahkan tokoh ma'al hijrah. Negeri. Bukan masjid. Tahu? saya tokoh ma'al hijrah negeri tu. Tuan-tuan ingat senang nak dapat. Bukan tokoh anugerah peringkat masjid. Dapatkan lebih usin. Dah. Alhamdulillah saya ada dua gelaran datuk. Dua alugrah datuk agung bagi sultan Perak bagi susah nak dapat tuan-tuan alhamdulillah Tuhan bagi dan saya dipilih oleh universiti sebagai entrepreneur saya dilantik sebagai entrepreneur universiti muka universiti swasta universiti kerajaan sebenarnya tidak ada nilai tentang benda-benda itu. Bagi orang-orang tak ada nilai. Sebab tu jangan duk bangga dengan benda-benda tu. Sepatutnya bila ada benda-benda macam itu dipermudahkan urusan. Bukan orang tak kenal, hang, silakan. Itu pun tak ada nilai tentang. Kita hanya seronok sama-sama kita. Ha? Bagi hal lain-lain, tengok sebelah mata pun tidak tuan. Jadi kalau dah begitu ikut sajalah peraturan. Pakai sistem yang kita pakai. Hampa panggil aku pi, hampa tak panggil aku tak dapat apa. Dan kita tak disoal pun dalam bab tu. Baik, kemudian <tuh> yang keempat Perempuan yang tiada baginya cita-cita melainkan hendak makan dan minum. Dan tidur dan tiada baginya gemar pada pekerjaan semayang. Tiada gemar pula berbuat taat kepada Allah dan Rasul. Dan tiada pula gemar dalam taat bagi suami dia. Ini kurang akai. Dia mari kurang agama, dia mari kurang akai, dia sekali duduk. Main semayang tak mau. Tapi ajak shopping laju. Mai taat pada suami tak mau, tapi duit suami mau. Taat pada Allah tak mau. Tapi hidup atas bumi Allah. Langsung tak ambil kisah tentang agama. Sebab itu tuan-tuan yang saya muliakan Hati manusia ni ada tiga Yang Allah Ta'ala terima hati ni satu eh as you ara 8889 yang lain-lain ni tak ada manfaat harta ke anak-anak ke tak ada manfaat kata Allah illa man attallahha biqalbin salim yang Allah taala terima ialah orang yang datang mengada Allah dalam hati yang sejahtera maka ulama membezakan hati ni kepada tiga pertama kalbun salim kedua kalbun saqim Ketiga, kalbun mayit. Daripada tiga jenis hati ini, satu yang Allah terima. Nama dia kalbun salim. Hati yang sejahtera. Bagaimana yang dikatakan hati sejahtera? Orang yang kenai Allah, orang yang cinta kepada Allah dan dia bertakwa kepada Allah. Maka dia kalbun salim kalau dia mati dalam keadaan tu Allah kata Allah terima dah tapi kalau dia tak kenal Allah tak cinta pada Allah tak bertakwa kepada Allah mati macam mana Tuhan nak terima dah dua apa dia yang dikatakan qalbun salim orang yang tawaduk rendah diri tiga apa dia qalbun salim Orang yang tak mengikut hawa nafsu, tak mengikut syaitan, tidak mengikut nafsu amarah, dia adalah qalbun salim. Mati dalam keadaan tak mengikut hawa nafsu. Matinya itu kata Allah, Allah terima dia man attallahha biqalbin salim. Ustaz, kalau qalbun sakim? Qalbun sakim maknanya hati yang sakit. Dia sakit dengan peraturan Allah. Senang jadi orang laki-laki. Tak payah pakai tudung. Tak payah pakai stokin. Nak menikah empat pun boleh. Kita ni kena beranak lah. Jaga anak lah. Nak menikah ramai pun tak boleh. Nama dia Qalbun Saqib. Seronok jadi laki-laki. Harta dapat banyak. Kita ni orang perempuan dapat setengah pada dia orang. Dia orang dapat banyak. Kita sikit. Macam mana? Undang-undang apa ni? Qalbun Saqib mati dalam keadaan macam tu oh uh, harah tuan-tuan yang ketiga qalbun mayit hati mayat hatinya dah mati dia tak peduli tentang agama dia tak ambil kisah tentang agama dia tak ambil kisah tentang apa pun dia dah mati hati dia tuan-tuan dia nak makan apa ke dia nak buat apa pun dia tak kisah saya tengok dalam dalam TikTok baru ni kecoh di negara seberang satu orang Islam kita perempuan duk makan balik bayar balik bayar guring yang buat macam keropok kulit dia kulit balik bayar tu dipanggang dia goreng macam keropok bila makan tu bunyi prak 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 uh, kita dengar rasa sedap dengan berminyak oren kuning orang Islam ni tuan-tuan tengok balik bayar benda geli sebok dia pun nak muntah tapi hamba Allah ni boleh kenapa jadi macam tu langsung tidak ada sensitif sebab hati dia dah mati dah dia tak ada apa, apa jadi bersihkan hati kita supaya kita ni Allah Taala terima jangan jadi qosaq amalan kita dengan perbuatan-perbuatan tu contoh yang saya muliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ada banyak dosa-dosa besar. Dalam dosa-dosa-dosa besar tu Nabi sebut ada tiga dosa yang besar dalam satu hadis. Nabi kata dosa besar yang pertamanya ialah al-isyraku billah. Orang syirik kepada Allah dengan perbuatan dengan perkataan dengan i'tiqad dosa paling besar andai kata dia mati dalam keadaan tak bertaubat Allah tak ampunkan dosa dia saya naik kereta yang bawa saya tu pakai kopiah rambut panjang kerinting saya duduk kat belakang nak pergi ceramah. Orang jemput saya, dua orang kat depan, saya belakang. Dia kata, Ustaz, sekolah Ustaz okey ke? InsyaAllah macam itulah. Alhamdulillah. Susah Ustaz, kalau kita kaya, senang Ustaz. Sekolah Ustaz kita sapak lah. Tapi itulah, Islam ni banyak sangat peraturan. Sana haram, sana haram, tak ada yang haral. Ya haram, haram, haram semua habis lah. Ya? Cuba tengok orang lain. Mana ada haram semua. Semua dia siapa tu yang kaya. Kita ni miskin sebab lah. Haram sana, haram sini, haram sana. Saya kata abang, tobat balik abang. Istighfar abang. Dia kata Islam ni jadi miskin sebab banyak haram. Tukang nombor ekor tak boleh. Judi tak boleh. Main kuda tak boleh. Hak nu tak boleh. Hak ni tak boleh. Hak ni tak boleh. Itu yang jadi miskin. Orang lain semua dia buat tu jadi kaya. Jadi kaya saya kata bang tobat kena ucap salah ustaz salah boleh bawa pada kufur boleh jadi murtad perkataan abang tu syirik pada Allah astagfirullahalazim syirik dengan tuan-tuan duduk hangguk pula ya lah memang lah ya lah memang lah tak yalah tak yalah dia suruh kita ni pula kita pun yalah yalah, jangan ada perangai macam tu mai satu budak muda mai ambil order kat saya minum dia tulis minum makan gelang dia pakai gelang. Satgi dia mai hantar balik. Dek lelaki-lelaki tak boleh pakai gelang dek. Takut apa? Lelaki-lelaki tak boleh pakai gelang. Ni bukan mas. Mah ke, perak ke, nekal ke, suasa ke, apa bala tu selalu pakai lah. Gelang, cincin, tak apa, cincin perak tak apa. Ni gelang ni, tak mau. Tu dia belah eh. tu Tu yang Ustaz Kazir kena santau. Saya pi satu rumah orang kaya tuan-tuan. Tu. Pakai rantai. Dia pakai baju teluk belanga. Rantai emas. Nyebut nyebut sila ustaz, sila sila. Saya tengok rantai. Nyebut ustaz makan. Abang pakai rantai emas ke rantai apa tu? <laughs> Biasalah ustaz. Laki-laki <laughs> haram pakai rantai bang. Saya tak kira hang datuk ke apa ke, haram. Dia belah gitu eh. Baik saya tegur, nanti di hari kiamat Allah tanya dia awak hang pakai. Eh saya tak tahu. Hari itu ada makan dengan Kak Ustaz Kazim dia diam mampu kita tuan kena cakap kan? jangan sampai jadi syirik pada Allah saya tengok dalam satu rumah dia minta saya ubat mai tengok suami dia sakit saya tengok atas jenang pintu tu ada tangkai tak tahu ada warna hitam empat segi bungkus kata, apa tu saya kata benda tampar tu kak Eh tak apa ni saja nak buat pagar-pagar rumah lah takut benda tak elok mai. Jadi kalau buat benda tu dia tak mai. Ha dia dia sajalah <laughs> ikhtiar. Ikhtiar tak ikhtiar kau. Kalau kau nak saya tolong ubat buang aku dulu. Bukan suami akak kena ubat, akak tu kena ubat lah. Duk percaya benda-benda tu. Suami tu sakit dia tak larat dah hangpa nak buat-buat aku tak larat dah. Yang kak tu kena ubat lah syirik kepada Allah dosa besar sama ada dengan perbuatan dengan perkataan dengan i'tiqad dua uququl walidain dosa nombor dua yang besar yang Nabi sebut dalam hadis tu apa derhaka pada mak bapak yang sekarang ni anak-anak derhaka dalam bab apa saya jumpa banyak saya tengok banyak dalam bab jodoh Mak tak setujulah ham nikah dengan dia. Dah lah, bukan mak nak nikah, cik nak nikah. Tak minta duit mak lah. Eh. Dah, ayah ham pun tak, minta, tak, tak setuju. Beritahu ke ayah, tak minta duit dia pun. Cik orang dah duit sendiri. Dah, bukan mak tak pergi ham nikah. Mak bagi, mak suka. Tapi, mak tak kenal dengan dia tu. Mak, jangan tengok pada envelope. Jangan tengok pada cover buku, mak. Jangan tengok pada sarung, mak. Dah mak tak tengok envelope apa, mak tengok dia tak apa berkenan. Nikah. Dia tak tahu yang dia menikah tu tanpa keredoan mak bapak dia. Banyak kes macam ni tuan-tuan. Banyak. Saya orang mai bawa budak Mak bapak dia main, anak dia main, minta belah mulut. Bapak dia masam lah, mak dia diam. Dia pah ni suruh aku belah mulut tapi masam kiong. Saya pun belah lah mulut, baca, makan, korma, ayat, zam-zam, semua. Saya ambil duit, saya bagi kat anak. Eh, kan, mak dia kata tak apa ustaz, tak apa. Kami yang bagi kat ustaz, eh saya nak sedekah, siapa saya nak ambil pula. Dia bagi juga, ustaz ambil juga, eh saya tak mau lah, eh, buat apa saya mau. Bukannya apa pun, dia bagi juga. Lepas tu dia depan tiga belah. Saya pun tak apa, tak saya nak tengok pasal apa yang dia pulun sangat nak bagi sampul surat ni. Eh. Rupanya ada surat dalam tu. Ada surat dalam tu, Ustaz, tolong doakan kekuatan pada saya. Oh. Pak dia tak ada. Pak bukan Melayu, bukan Islam. Tak menikah mula. Allah. Oh. Tu yang mak dia marah. Pak dia marah. Tu. Dia kata nak buat macam mana ustaz dah terlanjur apa semua ni saya pun tak tahulah mak saya lah Pak saya sekarang ni tak boleh terima anak saya Anak luar nikah lah apalah saya nak mengadu kat siapa ustaz Patut saya tengok anak dia lain like warna mak dia lain like color eh, kita tak tanya lah Tanya marah pula Lain like no, warna lah lain like marah pula Buat menggatai mulut marah lah saya tak mau tanya banyak sepak dia garang nampak pengen. Oh, dia ni jumpa aku dia masam. Saya pun oh rupanya anak tu anak tak sah taraf. Mai jumpa saya nak belah mulut Kak. Allah. Adik-adik oi. Nak menikah ke apa Tanyalah mak bapak dulu. Janganlah main menikah. Besok jadi masalah. Bila bergaduh, bila kena tinggal, kita tak lepas dengan mak bapak. Kita tak lepas. Yang kedua yang saya nampak anak-anak hari ni derhaka pada mak bapak pasal apa? Pasal dia anggap mak tu bodoh, bapak tu tak reti. Pasal dia lebih pandai, dia universiti, dia dapat kerja bagus, dia pula SPM dapat 13 A, 18 A, dia mak ni pula tak ada A apa pun tak ada. Dia anggap mak dia tu tak reti, mak dia tu tak pandai, bapak dia tu rendah pendidikan dia setakat SPM saja. Dia pula rasa dia lagi besar, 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 besar. Maka dia rasa tindakan yang dia buat, tak perlu lagi tanya pada mak bapak dia. Menyakitkan hati mak bapak dia. Beli rumah tak tanya mak, nak kerja tak tanya bapak, nak buat loan tak tanya pak, pinjang alung pun tak panggil pak, tak tanya pak lah konon-konon dia tahu lah nak selesai masalah dah. Pinjam alung tuan-tuan, lima ribu, sepuluh ribu, sehari dia kata ustaz, seratus kena bayar, sehari seratus. Yang kau kata pinjam, nak buat apa? Ayah tahu tak? Tak. Sekarang alung cari ayah, alung simbah cat rumah ayah. Saya lari ustaz, ustaz tolong ustaz pinjam seratus. Nak bayar alung, saya pun ambil nah, nampak kesian ingat ni. Besok saya bayar lagi tau. Ah oh, sudah tuan tuan ni. Jatuh kita pula hutang ngalung pula. Dulu masa anak nak pinjam tu hang tak tanyakah pak? Hang tak bincangkan dengan mak hang. Hang nak bisnes hang tak tanyakah bapak hang? Hang nak melabur hang tak tanyakah pada bapak? Hang mak kita ada, pak kita ada. Beli rumah tak tanya, beli kereta tak tanya, beli nombor dua kereta tak tanya. Tak tanya apa tuan-tuan. Seolah-olah mak pak ni tak ada pengalaman, tak ada ilmu. Bila susah, cari mak. Bila susah, cari pak. Pak bergadai. Gadai tanah, jual tanah. Syekh anak mak pak. Dia bawa geran mai jumpa saya. Ustaz, tolong beli tanah saya. Di mana tanah abang ni tengok. Oh jauh. Tanah bukit abang. Ha tanah bukit ustaz. Minta tolong ustaz lah. Wah apa abang nak jual? Tak mahal tak? 300 ribu. 300 Tanah bukit atas bukit bang Mana ada orang nak jual 300 ribu bang Biar betul bang Tak saya nak jamin anak saya Anak saya bicara Kes apa Allah tuan-tuan. Saya bapak ni tua-tua kena minta panjat rumah orang, panjat pejabat orang, minta tolong beli tanah ni dia nak bayar kes, nak bayar lawyer semua nak ambil kes anak dia. Anak dia pula tuan-tuan kes pula boleh gantung. Bukan kes boleh penjara 2 3 tahunnya ni gantung punya kes. Ni. Kesian. Sebab tu kita nak buat apa-apa pun tengoklah pak, tengoklah mak, ingatlah pak, ingatlah mak. Bila kita ingat mereka tu insya Allah kita tak jadi jahat, tak jadi buah. Ni yang jadi buah ni saya tak ingat mak ayah. Orang ajak race, race. Orang ajak modify, modify. Orang ajak lumba, lumba. Bila sakit, mak duduk tunggu di hospital. Yang ketiga kata Nabi SAW, Qawla Zur. Berbohong wa au, au syahadat saksi bohong dosa nombor tiga kata nabi orang yang berbohong masyaallah saya ni pun takut duk ceramah ni jadi bohong lah. nak bagi sedap ceramah buka cerita nak bagi ceramah reka cerita nak bagi orang gelak reka cerita oh saya pun bohong neraka saya dia tak ada model dia buat cerita lawak bagi orang gelak pada cerita tu dia reka. Pembohong tu. Lah. Dah lah dalam masjid. Dah lah dalam surau, Nama pula majlis ilmu. Dimulakan dengan Alhamdulillah. Bismillah. Tapi isi dia. Kau lah zur. Pembohong. Sebab tu jangan duk tengok orang lain lagi. Saya bila baca hadis ni. Saya tengok diri saya tu. Lah. Anda ha, ceramah ke orang. Berapa kali yang bohong. Mampu nak jawab depan Tuhan. Sebab tu saya tak berani tuan kalau benda tu hak bagi lawak orang pergi gelak pun tu benda tu hak saya jumpa yang saya jumpa saya cerita balik hak betul saya tengok hak betul saya jumpa tapi nama kata nak reka bagi buat dosa supaya orang ketawa berdosa Oi, oh, dahsyat Semoga Allah pelihara lah saya dengan tuan-tuan ni daripada buat cerita bohong, dengar cerita bohong. Hak saya cerita pada tuan-tuan ni benda hak tu tak pelik-pelik Macam-macam -pelik benda saya jumpa. Yang saya rasa Allah ada no dalam dunia ni ada jenis tu, ada. Cuma saya tak gamak nak habaq pada tuan-tuan. Satgi tuan-tuan kata Ustaz ni bohong bah. Yang bukan-bukan. Cukup yang saya cakap ni pada tuan-tuan kisah anak derhaka, kisah isteri derhaka, kisah suami derhaka. Dan janganlah kita jadi bohong. Sama ada berbohong dalam saksi. Ni berapa ramai hak saksi. Dia tak nampak, dia tak tahu cerita tapi dia komen dalam media sosial seolah-olah dia nampak. Oh banyak tuan-tuan. Banyak macam hantar lah. Yang kedua, berbohong dalam bisnes. Dok bohong dalam niaga. Yang ketiga, bohong dalam perkataan, bohong dalam berjanji. Banyaknya bohong, rupa-rupanya bohong bukan dosa kecil. Bohong ni termasuk di dalam dosa-dosa besar. Baik. Ketahuilah olehmu bahawa sesungguhnya hukum segala perempuan yang bantah yakni yang, yang tiada ikut ajaran suami dan taat itu setengah daripada dosa yang besar lagi akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala dan sebab itulah memasukkan ke dalam neraka sebab apa sebab bantah suami tak ikut suami tak taat pada suami dosa yang besar membawa ke dalam neraka sebab tu akak-akak kalau kita lah ni janda ada orang minta kita ada orang minta kita meminang kita ada perempuan kata tak mau dah saya dah ambil sunnah nabi dah saya pernah berkahwin sekarang saya janda saya tak mau dah suami sebab saya takut saya bantah dah ada yang cakap macam itu Pagi tadi saya jumpa perempuan tu. Nama dia Rusnah. Saya kata Rus Kak Rus. Ada orang minang Kak Rus ni. Eh? Sehat elok ni tak mau kahwin. Tak mau ustaz. Kak Rus nak tunggu suami suami Kak Rus dalam syurga. Amin. Yang kedua, Kak Rus tak mau satgi kalau Kak Rus nikah sat lagi Kak Rus lawan dia. Biarlah Kak Rus bujang lagi pun Kak Rus dah pernah kahwin dah. Cukuplah dah amal dah sunnah Nabi cukup lah dia mati pula tak apa Kak Ruh tunggu Kak Ruh mati Kak Ruh takut Kak Ruh gagal nak to'ak pada suami dapat suami baik tak apa dapat suami tak baik macam mana Ustaz ay? itu kata perempuan ada pula yang kata saya ni Ustaz tak pernah jemu nak menikah lain berapa ada suami akak tiga oh meriahnya mati ke apa mati pun ada cerai hidup pun ada ada tu kak ai kalau siapa nak minang ni ustaz ai kalau siapa nak minang kak kak terima kalau baik kak terima. pasal siapa? Kak nak kak mati dalam keadaan ada suami. Oh. Sebab kak pernah dengar satu ceramah, ulama-ulama dulu kalau nak mati isteri dia, dia cepat-cepat menikah. Sebab apa? Sebab dia malu jumpa Allah dalam keadaan dia bujang. jadi kak macam tu juga ah, kak tak mau mati dalam keadaan bujang, malu. Oh, ada juga jenis tu. Jadi abang-abang kalau nak ada single ni, angkat tangan macam saya tuan ni. Selama rok dia cakap, kak kalau boleh nak suami lagi ustaz. Nganga -ngang kita. Tuan-tuan ni yang saya muliakan. Sebab itu saya cakap pada tuan-tuan, kita ni apa keadaan kita pun bersyukur. Ulang balik. Apa keadaan kita pun bersyukur. Itulah qalbun salim. Kita ada suami, Alhamdulillah. Kita ada isteri, Alhamdulillah. Aku nak cari pahala sebanyak-banyaknya daripada suami aku, daripada isteri aku, aku nak berkhidmat pada mereka, aku nak cari syurga. Jangan tuan-tuan nampak syurga di luar. No syurga di rumah kita. Nama dia isteri kita. Sumber pahala tu. Bagi makan dia pahala, bagi minum dia pahala, bawa dia semayang pahala, ajar dia agama pahala, tengok dia pahala, gugur dosa kita dengan kita, duduk dengan dia, bersalam dengan dia, semua dapat pahala. Kenapa tak enjoy dengan isteri kita? Selama kita kahwin, berapa kali kita sikat rambut isteri kita? Berapa kali kita ambil kentola, lap rambut dia, had mandi? Mai mama, abang sikat rambut. Sikat si rambut. Puh minyak zaitun. Tak buat tocang pula. Belah sini ada, belah sini ada. Macam si Zuka. Tak pernah buat. Berapa kali kita urut ni? Urut hijau, duduk kuting, duduk keluar. Diri lama, angkat lama. Urut hijau ni. Abang orang lengur, abang urut abang. Mata tengok tali besen, kaki duk urut. Papa-papa pi urut kaki kusyen. Macam yang keras kan ni lah. Kaki kursi bukan kaki isteri dia. Maknanya kita tak buat dengan hati. Cuba buat dengan hati. Mai abang urut. Duk ambil tilam, to toto tak tengah tibi tu. Mai abang urut kemah badan ikat rapat-rapat kain pelekat tu oh uh, oh uh. seronok lah dia ni kita tak pernah ambil dia sebagai sumber pahala tu yang saya tegur budak-budak saya suka tengok anak-anak muda bila jumpa dengan ustaz jumpa dengan tok guru oh uh, seronok cium tangan macam ni saya tanya satu budak, hang cium mak hang macam tu tak? Entah cium mak entah macam tu tak? Entah ada tak cium bapak macam tu? Dengan tok guru kan dia beranak kan? hang. Memadailah tangan sudah. Bukan saya larang tuan-tuan. Buat kat mak dulu hak tu lagi layak. Hak mak ni cium guna dahi. Ye? Mak. Kadang pakai topi, belagau topi. Main dengan Saya tarik tangan tu. Saya tak suka. Hampir cari mak cari pak hang. Hak tu lagi afdal pada saya. Bila saya cakap macam ni orang marah saya. Kita ada awliyat kita. Awlawiyat kita. Kita rajin duk belanja kawan kita. Mi kungfu lah. Cakutia kerang lah. Tapi berapa ramai hak belanja isteri? Tak bungkui pun buat balik. Kalau kita nak isteri kita taat kepada kita. Kita bagi yang terbaik pada dia. Dan pada masa itu dia derhaka pada kita. Lawan kita. Tak hormat kita. Memang layak neraka lah untuk dia. Memang layak neraka lah tuan-tuan jenis. Tak bersyukur ni. Dan kata dia dan yang terlebih bantah lagi yang terlebih sangat jahatnya sebab suaminya beristeri yang lain ha sudah tuan-tuan yang ni tajuk panjang lebar kita sambung lepas raya kot cerita bab poligami tobatlah um bulan lepas raya ni orang perempuan tak main kuliah tak main mai lah kau cerita bab poligami siapa yang boleh menikah, siapa yang tak boleh menikah, kalau dah menikah nak buat macam mana, kita belajar ni. Setengah orang dia setuju poligami tapi tak tahu hukum. Setengah orang tak setuju poligami. Tapi tak tahu hukum. Setengah tahu hukum tapi tak berani. Pasal bini garang. Ada pula yang isteri cari untuk dia. Ini pun pelik. Kan? Isteri cari untuk dia. Lah. Bukan seorang. Dua orang. Lah. Hak jenis itu ada tak? Ada hak jenis tuan-tuan. Saya jumpa. Isteri dia sembilan orang. Tapi bukan sekali. Ya. Sembilan orang. Dua. Cerai dua. Menikah dua. Nikah seorang nikah lagi seorang cerai dua-dua serentak astagfirullahalazim ha ni lagu mana dia gelak kat saya tuan ha ni ada pakai ilmu ke yang boleh tarik orang perempuan lawa-lawa dapat hang ni hehehe dia gelak takut saya tengok tuan saya hak jantan mu tengok dia takut tapi orang perempuan duk kejar dah eh ni benda hak pelik-pelik dalam poligami ni dan yang paling tragis saya jumpa dalam bak poligami ni apa dua-dua pakai purdah isteri dia saya habis mengajak dia di surau tengah duduk depa duduk jamu nasi nasi pulut kuning ni tuan dia mai ustaz mai ni nak nak minta petua pada ustaz sikit ni nasihat nah. nasihat apa Ni dua-dua ni isteri saya. Oh. Ni dua-dua ni mai ni, dua-dua isteri. <laughs> isteri saya. Oh. oh, oh, oh. So nak, nak nasihat ustaz lah macam mana saya sebagai suami nak berlaku adil pada dua-dua ni. Ustaz tolong nasihat saya lah. Saya kata saya yang kena tanya dengan abang, belajar dengan abang. Macam mana dapat menikah dua. Saya kena belajar dengan abang. Ah oh, saya tak ada apa ustaz, saya tak ada apa. Tadi minta nasihat sikit. Sebulan lepas itu isteri dia mai jumpa saya. Dia tak ada, isteri pertama dia pun tak ada, isteri kedua dia aja mai. Ustaz kenal saya? Mana saya kenal? Kak pakai pudah, tobat lahum saya tak kenal. Saya yang datang jumpa ustaz dengan suami saya dengan madu saya. Ha ah, ya ya ingat ingat ingat. Mana suami tak datang? Dia tengok muka saya. Dia kata ustaz isteri ni minang saya. Madu saya minang saya. Tiap-tiap hari provok saya suruh menikah dengan laki dia. Laki dia baiklah dia nak amalkan sunnah lah mula-mula mak bantah tapi bila tengok madu saya bersusah payah sangat ustaz jadi mak setuju bapak setuju saya pun setuju bukan senang ustaz madu minang madu hari tu dah bagi-bagi lah ya? ustaz suami saya penipu ustaz ha? sepanjang kami kahwin ustaz dia ambil loan nama saya, dia ambil loan kereta dia pakai nama saya, dia buat ini semua, habis duit saya Ustaz. Kemudian dia tinggalkan saya Ustaz dengan dengan duit saya dengan apa semua dengan madu-madu lari sekali rupanya mereka menggunakan modus operandi suami dengan isteri tadi ni modus operandi dia pi cari mana perempuan hak lambat kahwin ni pi provok mai kahwin dengan suami saya kita hidupkan sunnah lah insyaallah apa semua kawan tu percaya ha? nikah dia sponsor ni sponsor yang ni sponsor bila dah kering duit embe Allah tu tinggal sebab tu saya suka nasihat pada akak-akak berhati-hati sekarang ni orang tak kisah nak berkongsi suami sebab akak kaya akak boleh support depa laki tak ada kerja madu tak ada kerja dia belasah duit akak sekarang loan tak habis lagi personal loan atas nama madu dua tapi duit dapat kat suami pak apa? nak buat bisnes nak beli hailak lingkup tuan-tuan. Jadi ada orang yang menggunakan agama untuk mencari kesempatan. Yang ni kita akan sambung cerita-cerita ni pada kuliah kita yang akan datang. InsyaAllah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.